Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio menggesa orang ramai supaya berhati-hati dalam berkongsi maklumat mengenai wabak coronavirus di media sosial. Beliau meminta pengguna supaya tidak menyebarkan berita tidak pasti yang tular di media sosial mengenai penyebaran wabak berkenaan. Jelasnya, penyebaran berita tidak sahih seperti itu dapat menimbulkan rasa panik kepada orang ramai sedangkan wabak berkenaan masih belum kritikal di negara ini. Kerana kita lihat dalam 2-3 hari yang lalu, banyak paparan yang telah pun dikongsikan di mana kemudiannya didapati bahawa ia tidak benar, ia palsu. Ini telah pun menimbulkan banyak masalah. Jadi saya nak juga mengatakan bahawa keputusan dibuat bahawa spokesperson untuk perkara ini adalah yang berhormat Tuan Menteri, Menteri Kesihatan. Tambah Gobind, Kementerian Kesihatan hanya mengeluarkan kenyataan melalui laman sosial Facebook dan Twitter. Beliau juga akan memastikan maklumat berkaitan coronavirus dikemaskini sehari sekali. Sesi sidang media turut akan diadakan sekiranya mempunyai maklumat terkini yang perlu dihebahkan kepada umum mengenai wabak berkenaan. Beliau bercakap dalam sidang media selepas mesyuarat khas insiden kluster novel coronavirus di Putrajaya.